علينا من خزائن رحمتك. Bagaimana tahu bentuk dia bentuk pertama fa'ala ya'falu fa'lun fa'il maf'ul fa'ala ya'falu fa'lun fa'il maf'ul fa'ala ya'falu fa'lun fa'ala ya'falu fa'lun fa'ala ya'falu fa'lun fa'ala ya'falu fa'lun fa'il maf'ul fa'il maf'ul. Bukti asma fa'ala yaf'alu cuba pula. Fa'ala yaf'alu fa'alu fa'ilu fa'ilu panjang fa'il maf'ul. Fa'ala yaf'alu fa'ala yaf'alu fa'il. No no fa'ala yaf'alu fa'lu. Fa'ala yaf'alu fa'lun fa'il maf'ulun. Maf'ul panjang maf'ul. Maf'ul. Maf'ulun. Maf'ulun. Ukhti Nurma fa'ala. Fa'ala yaf'alu maf'ulun fa'lun. Fa'ala yaf'alu fa'lun. Fa'lun fa'il maf'ul. Maf'ul sahih. Ukhti Rozi fa'ala. Fa'ala yaf'alu fa'lun fa'il fa'il fa'ala maf'ul maf'ul ukhti Alifa fa'ala fa'lun tu masdar fa'lun tu masdar ya fa'ilun maf'ulun maf'ulun ukhti Nur Aida fa'ala fa'ala yaf'alu fa'lun fa'il ma'lum maf'ul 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 ukhti Nurzia fa'ala fa'ala yaf'alu fa'lun fa'il maf'ul ha tu dia panggil apa tahu yang tadi tu dia panggil acuan wazan dia panggil wazan wazan acuan atau wazan wazan. Kira-kira kalau kita sebut acuan, acuan tu orang tak makan. Dia makan nanti hasil daripada keluar daripada acuan tu. Itu orang makan. So, jom kita try masukkan sesuatu dalam tu. Ukhti Gaya. Saya sebut khalaqa. Masukkan dalam acuan tadi. Khalaqa. Khalaqa yafkho. Khalaqa yakhluku. Khalaqa yakhluku. Khaflun. Khalqun. Khalqun khalik maf'lun makhluq makhluq tengok fa'il maf'ul khalik makhluq itulah dia masalah acuan itulah wala ya ustaz ya okey ukhti Isma Alima masukkan Alima Alima ya'malu Alima ya'lamu Alima ya Alima ya'lamu al ya'lamu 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 masuk al ilmun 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 alim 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 ma'lum maklum alim maklum yang keempat yang kelima tu kan mesti ada mim bermula dengan mim makhluk maklum maklum di rubiah arafa arafa masuk arafa yakhrifu ya al arfun arfun arifun ma'ruf arif ma'ruf masyaallah ukhti Nurma hakama hakama haka ha hakama sama yahkumu yahkumu betul hakmun ya Hakim. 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 Yang penting panjang. Hakim. Hakim. Ma. Mahat.
Mahkum. Mahkum. Ha, cantik. Hakim mahkum. Masya Allah. Ukhti Rozi. Aha. Syahara. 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 Yashharu. Ya, sorry tak buka tu. Syahara yashharu yashrun. Syahrun. Syahara yashharu syahrun syahir. Syahirun. Mashhur. Ukhti Arifah. Qabila. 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 Yaqbalu. Qablun. Maqbul. Maqbul. Sahih. Ukhti Nur Aida. Zakara. Zakara yak roku yazkuru zakara yazkuru yazkuru zakrun zikrun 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 nah, panjang zakir zakir mazkur mazkrun mazkur kun. So kan maklum, mahkum, mazkur, masyhur. Seperti Nurzia. Qatala. Qatala yaqtulu qatlun qatil maqtul. Maqtul. Masya-Allah. Okay, seorang lagi. Tiga ya. Kataba. Kataba yaqtubu Katbun. Katbun. Kail. Katib. Katib. Maktub. Maktub. Panjang. Maktub. Maklum. Maklum. Ada waw. Ukhti Asma. Nazara. Nazara. Yang zuru. Nazrun. Nazir. Mazrur. Manzur. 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 Ukhti Nur Rubiah. Hamidah. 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 Yahmadu. Mati tengah. Yamdu. Hamdun. Mati tengah. Tiga huruf tadi kan. Hamidah mati tengah. Hamdun. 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 Hamidun. Mahmudun. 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 Ukhti Nurmah. Nasara. Yansuru. Nasrun. Nazir. Nasir. Manzil. Mansur. Mahmul. Mahdub. Masyur. Ada waw. Mansur. Mansur. Ukhti Rozi. Samia. Samia. Samia yasma'u sam'un sami'un. Sam'ul. Masmu. Tambahan dia ada mim, ada waw. Masmur. Sahih. Masmur. Ukhti Arifah, masya-Allah. Khalasa. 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 Khalasa yakhlusu. Khalasa yakhlusu. Khoslun ke khislun, Ustaz? Khoslun. Boleh, tak kisah. Yang penting mati tengah. Mati ya. Tengah aja. Okey. Khalisun. Makhlus. Makhlus, Masya Allah. Ukhti Nur Aidan. Yang nombor tiga tu kan, kata terbit kan, mati tengah aja. Mati tengah.
Tino Raja. Dafa'a. Dafa'a. Yafda'u. Yadfa'u. Yadfa'u. Daf'un. Daf'un. Cantik. Daf'un. Dafsir. Da bagi panjang. Dafi. Dafi. Madhu. Madhu. Masya Allah. Jamin. Jamin. Bukti Nur Zia. Rahimah. Rahimah Marhum. Masya Allah. Kan makin lancar, makin lancar. Kesran lagi. Ukti Gaya. Salima. Salima. Yaslimu. Salim. Salima mati tengah. Nombor tiga mati tengah. Salima. Yaslamu. Yaslamu. Mati tengah. Yas. Salimun. Mati tengah. Mati tengah. Oh, Salima. Salimun. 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 Salim. Alim maslum. Maslum. Ada mim bermula dengan mim. Nombor lima bermula dengan mim. Ma'lum. Makhluk. Maslum. Ukhti Asma. Syariba. Syariba. Syariba yashrabu syarbun. Syarib. Syarib. Masyarakat. Masyarakat. Jamin, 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 jamin. Ukti Rubia. Masya Allah. Tabakha. Tabakha. Rabaha. Rabaha. Ha, pedas eh? Ha. Rabaha. Rabaha. Yab. Yab. Bahu. Rabaha yarbahu. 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 Rabaha. Rabhun. Rabhun. Ba. Rabihun. Yarbahu. Rabi. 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 Rabi marbuh. Marbuh. Rabaha yarbuh. Sahih. Ukhti Rozi. Masya Allah. Masaha. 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 Yamsahu. Mashun. Masihun. Mamsuh. Ha, bila mim bertemu mim kan mamsuh. Sahih. Ukhti Arifah mana'a. Jamin, jamin. Mada'a.
Mana'a. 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 Ya, ya da'u. Ya da'u. Ya ba'un. Badi. Mad. Mabu'un. Mabu'un. Ya mana empat tu kan tarik panjang je. Ma. Ni. Oh. Ha. Lip. Mat mat mati bagi panjang ni. Oh. Ma. Menon. Ah. Dolama. Dolama ustaz. Zo. Oh zo zo lama yamzumu. Yazlimu. Yazlimu. Solama Azalim. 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 Lim. Mazlum. Mazlum. Panjang. Mazlum. Ada waw situ. Mazlum. Belum tu. Okay. Zalama Yazlimu Zulmun. Zalim. Mazlum. Zulmun. Okay. Zalama Yazlimu Zul. Dia telah zalim, dia akan zalim kezaliman. Zalim, orang yang zalim. Mazlum, orang yang dizalimi. Zalim. Mazlum. Ukhti Nurzia. Hasiba. Ataupun hasada. Hasana. Hasada. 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 Yahsadu. Hasdun. Hasid mas mahsud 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 min syarri hasidin hasid hasid itu orang yang hasad lah orang yang dengki hasid hasid daripada sini kan kita dah boleh dapat bentuk dah bentuk yang fa'il itu maksudnya orang yang melakukan oh Ukhti Gaya kalau saya sebut kataba. Kalau kata apa tu tulis, kalau penulis? Penulis katib. Tarik panjang je, penulis katib. Katib. Bukti Asma. Kalau toraka tu masak, tukar masak? Tukar masak. Tabib. Tabib. Masya-Allah, Ukhti Rubi. Kalau nazara tu lihat, tukang lihat. Nazara, tukang lihat. Nah. Tukang lihat. Nazara. Nazir. Tarik nazir. Panjang lepas tu bagi bawah. Nazir. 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 Nah. Ukhti Norma. Khalaqah tu cipta. Tukang cipta? Khalid. Khalid. Allah lah tukang cipta. Khalid. Ukhti Rubi. Nazir. Nazoma tu. Nazoma tu susun. Tukang susun? Nasibun. Nazim. Nazama. Nazama ya ustaz. Nazim. Oh salah tadi. Nazim. Nazim. Nazimun. Macam macam antilah Puan Rubiah, Puan Rozi kan dia kan tukang susun. Dia Nazimah. Nazim. Ah tukang susun. Ukhti Arifah. Arafah tu tahu kalau orang yang tahu. Apa dia ustaz cakap tadi? Kalau Arafah tu tahu. Oh Arafah. Orang yang tahu? Arafah. Arif. Takut tu masih takut lagi nak tarik. Tarik panjang-panjang. Arif. Arif. Tarik panjang-panjang. Arif. Macam antilah. Arifah tu kan orang yang tahu. Kalau perempuan Arifah lah. Terima kasih. Puan Nur Aida. Kalau zalama tu zalim. Orang yang zalim. Orang yang zalim. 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 Macam Melayu dah pakai dah. Tapi tarik panjang. Zalim. Zalim. Zakaran tu ingat. Orang yang mengingati. Zakiran. Zakir. Ran renun tak apa. Tak penting. Zakir. Zakir. Okey, ni bentuk dia maf'ul. Okey, Ukhti Gaya, kalau masak tu tabakha.
Masak tu tabakah. Dah dimasak dah. Oh. Dah dimasak. Maaf. Terakhir. Nombor lima. Dah dimasak dah. Makanan dah dimasak. Mah. Matbuh. Mah. Matbuh. Matbuh. At-ta'am matbuh. Matbuh. Isi maf'ul ya Ustaz. Encik, itu istilah tak apa. Istilah kita jangan terikat dengan istilah. Sekarang ni depan mata. Ustaz, isi maf'ul itu untuk apa? Benda yang dah... Tengok dah. Maksudnya apa? Kalau tabakhah masak kan? Matbuh maksudnya apa? Dah dimasak. Dah dimasak. Oh, nasi daripada masakan tu lah. Maksudnya dia dah kena lah. Oh, Mubi yang... Asma, khalaqah cipta. Dah dicipta. Oh, Alik. Dah dicipta. Makhluk. Kata apa tulis? Telah ditulis. Mesti ada mim. Ingat, mesti ada mim. Masalah tu lupa mim. Makhluk je ambil yang nombor lima. Maktub. Mesti bermula dengan mim. Dah ditulis. Maktub. Maktub. Terkeluar ke? Maktub. Karubi. Terkeluar ke? Ada lagi? Ada nampak lain dia slow sikit. Kata apa? Jadi maktub. Maktub. Puan Norma. Aha. Ya. Zakara ingat. Diingati. Zakara. Zakar. Mazkur. Mesti dengan min. Mazkur. Mazkur. Ukhti Rozi. Aha, Nasara tolong, ditolongi. Nasara tolong, Mas Nasara, Nasara, Mas Mashur, Mansur ditolongi. Mansur. Ukti Arifah, kalau Hamidah puji, dipuji. Oh, Hamidah. Hamidah kalau dipuji dia jadi Mahmud. Ah, Masya Allah. Ukhti Nur Aida. Kalau Alima tahu, diketahui. Alima maklum. Maklum, diketahui. Ukhti Nur Ziyah. Akala makan, dimakan. Makul. Makul. Itulah dia. Itulah bentuk. Ni yang kita kata bentuk, Masya Allah. Ya, maf'ul. Makul. Tadi yang pertama tadi kan? Yang tadi kalau pelaku. Katib. Laku. Maktub. Jadi, kalau pun dah di ada ni. Ni, yang nombor tiga tau. Cuba mati tengah. Saya sebut zakar. Zikr. Mati tengah. Cuba belah mati tengah. Ukhti Gayah. Sami'a. Cuba sebut dalam keadaan mati tengah. Ya. Sami. Mati tengah. Mati tengah. Sam'un. Sami. Sam'un. So kalau Sami'a jadi Sam'un. Pendengaran maksudnya. Oh, dia masdar. Ukhti. Ini mati tengah. Ha? Ini masdar istilahnya. Kata terbit. Ukhti Asma. Zakaro. Zakaro. Zikrun. Zikrun. Ukhti Rubi. Alima. Zikrun. Ilmun. Ilmun. Mati tengah. Yang penting mati tengah. Almun, ilmun, ulmun tu tak kisah lagi. Itu kita toleransi ya. Tapi yang penting kita nak dengar mati tengah. Ukhti Nurma. Aha. Raja'a. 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 Rijun.
Raja'un. Dalika raja'un ba'id. Raja'un lah. Ukhti. Tapi okey dah tu. Mati tengah lah tu. Ukhti Rozi. Aha. Fariha. Farhun. Farhun. Kegembiraan. Jadilah. Ukhti Arifah. Nasara. Nasara. Nasrun. Nasrun. Ukhti Nur Aida. Fataha. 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 Fatahun. Fathun. Ukhti Nurzia. Hamida. Hamdun. Hamdun. Tu bila dia mati tengah kan, dia jadi apa? Dia jadi macam macam alhamdulillah, kepujian. Nasara, nasrun, pertolongan. Iza jaa nasru. Pembukaan. Wa al-fathu. So mati tengah. Bila mati tengahnya, dia jadi kata terbit. Fathum tu pembukaan lah saya. Cantik terjemahan dia kan. Iza jaa nasrullahi wal-fath. Fathu. So itulah pembukaan. Sudah jadi kata terbit. MasyaAllah. Ini dia panggil apa tu? Itu dia panggil sorof. Yang tadi tu kita belajar apa secara tak langsung? Sorof. Sorof bentuk. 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 Okey, kita try satu bentuk lagi ya. Af'ala. Af'ala yuf'ilu. Semua sebut af'ala yuf'ilu. Maknanya jangan kalut lagi, biar dulu maknanya biar dulu. Ni satu ni wazan lain pula. Af'ala yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Kalau saya sebut kharaja. Masuk kan? Akhraja yukhriju. Oh. Yeah. Tiga. Kalau saya sebut sin lam mim aslama yuslimu. Yus. Kita ambil mati dengan mudhari' dulu Mati dengan mudhari'. Af'ala yuf'ilu. Bentuk dia af'ala yuf'ilu. Nanti masuk dalam tu, dalam acuan tu lah. Ukhti Gaya. Khalasa. Khalasa yukhlisu. Nah, masuk kan? Ada alif tu. Akhlasa. Akhlasa yukhlisu. Cantik. Dia ada alif Af'ala. Huruf asalnya fa'ala. Ada alif tu. Ada tambahan. Ada tambahan. Jadi akhlasa yukhlisu. Cantik. Ukhti Asma. Aminah. Aminah. Jadi amana yu'minu. Masukkan. Amana yu'minu. Amana yu'minu. Wazannya af'ala yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Ukhti Rubi. Aha. Hadara. Hadara Ahdara yuhadara yuhdiru. Cantik. Ahdara yuhdiru. Ukhti Nurmah. Nazara. Nazara anzara yunziru. Cantik. Jamin. Ukhti Rozi. Salaha. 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 Aslaha. Yuslihu. Nanti jamin. Ukhti Arifah. Aha. Fahima. Fahima. Afhama. Himu. Yuh himu jamin. Ukhti Nur Aida. Kabaro. Kabaro. Akrobu. Akbaro. Akbaro. Yuhribu. Yukbiru. Akbaro yukbiru. Ukhti Nurzia, khabara. Khabara. Akhbara yukhbiru. Akhbara yukhbiru. Cantik. Serang lagi Ini apa tahu? Ada alif tu, wazan af'ala yuf'ilu, tambah medankan. Medankan. Kalau keluar jadi mengeluarkan. Masuk jadi memasukkan. Sejahtera jadi mensejahtera. Aman jadi mensejahterakan. Yang penting, kalau tak ada alif, ada alif awal dia masuk. Jadi makna macam dengar, dia telah dengar, dia akan dengar, dia telah datang, dia akan datang. Tapi bila wazan af'ala yuf'ilu, tambah me dan kan, dia telah mendatangkan, dia akan mendatangkan, dia telah mengeluarkan, dia akan mengeluarkan, dia telah memasukkan, dia akan memasukkan. Itulah maknanya. Okey, seram lagi. Ukhti Gayah. Dakhala.
Dakhala yahdulu yahkulu. Masukkan alif, masukkan wazan tu. Af'ala. Masukkan wazan. Tadi ya. Adkhala. Adkhala. Yad khulu. Yudkhilu. Ni wazan ni dah ada wazan ni. Kita masuk dalam wazan. Yudkhilu. Adkhala yudkhilu. Yudkhilu. Adkhala yudkhilu. Memanglah. Kalau tanpa ada tambah me dan kan, dakhala yadkhulu. Dakhala yadkhulu. Itu maksudnya dia telah masuk, dia akan masuk. Okey? Tapi bila kita kalau kita nak bercakap memasukkan wazannya adkhala yudkhilu. Alif dan nun. Ukhti Asma, kharaja. Kharaja, akhraja, yukhriju. Akhraja, yukhriju. Ukhti Rubi, masya-Allah. Aha. Sabaha. Sabah asbaha. Yusbihu. Yusbihu, sahih. Ukhti Nurmah. Fasada. Fasada. Afsada. Afsadu. Afsada, okey. Afsada. Afsada yufsidu. Yufsidu, jamin. Afsada yufsidu. Yang penting ya tu nanti baris dia dah masuk acuan kan? Dia tak boleh lagi dah. Dia tak boleh lagi dah. Af'ala yuf'ilu. Afsada yufsidu mesti yu. Ukhti Rozi. Aha. Qabila. Qabila. Akhbala. Yuhbilu. Akhbala yuhbilu. Ukhti Arifah. Aha. Dabara. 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 Adbaro. Yudbiru. Adbaro yudbiru. Sahih. Ukhti Nuraida. Jabaro. Jabaro. Ajbaru. Ajbaro. Ajbaru. Ayaj baru. Yu berhadapan. Yud. Yudbiru. Ajbaro yudbiru. Ajbaro yudbiru. Ukhti Nurziah. Kariha. Kariha, kariha, akraha, yukrihu. Akraha, yukrihu. Okey, ini kita ambil masdar ya. Masih lagi wazan yang sama? Masih lagi wazan yang sama? Kita sebut masdar ya. Masdar dia bentuk dia macam ni. If'al. Ada alif, alif bagi bawah. Kemudian nanti al. Ada lam, ada panjang dengan alif. Ada alif panjang pada if'al. Contohnya. Islam. Jadi kalau saya sebut silamim. Islam. Islam. Ukhti Asma. Khalasa. Khalasa. Ikhlas. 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 Cantik. Ukhti Gaya. Solaha. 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 Islah. Ukhti Rupi. Hasanah. Hasada. Hasanah. Ihsan. Ihsan. Cantik. Ukhti Nurma. Nazara. Nazara. Iznas. Ukhti Rubi. Khabara. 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 Ikhbar. Ikhbar. Tanti. Ukhti Arifah. Alana. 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 I'lan. I'lan. Bahasa Melayu dah banyak yang pakai. Ukhti Nuraida. Kariha. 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 Ikrah. Ukhti Nurzia. Jabara. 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 Ijbar. Ijbar.
Itulah dia. Kita panggil apa? Madi mudhari' masdar. Af'ala yuf'ilu if'al. Af'ala yuf'ilu if'al. Af'ala yuf'ilu if'al. Aslama yuslimu islam. Aslaha yuslihu islah. Maksudnya orang. Aslaha yuflisu ikhlas. Islam. Itulah masdar menunjukkan pelaku saya. Masdar. Kalau Islam tu masdar. Islah masdar. Tadi yang di tengah tu kalau huruf asal huruf ya. Yang tengah tu kan, yang tengah yang nombor tiga tadi itu adalah kata terbit. Dah juga empat huruf. Dia dah ada empat huruf dah lah, betul. Dia dah ada tambahan. Tambahannya apa Alif? Ini dia panggil apa? Inilah sekali lagi saya sebut, ini adalah sorof. Yang orang sebut sorof-sorof tu kan. Bentuk, inilah bentuk. Kalau kita nak belajar sorof, belajar apa? Belajar bentuk. Bentuk. Apa nak kena belajar sebab dia boleh berubah-ubah. Berubah-ubah dengan apa? Boleh jadi berubah-ubah dengan alif. Nanti mungkin ada sabdu. Alif tu tambahan Ustaz. Dia banyak perubahan ni. Banyak bentuk-bentuk perubahan. Tapi kita ambil tadi yang satu dengan dua saja. Antaranya lah. Ustaz, kalau Islam tu maknanya? Pengislaman ke Islam? Keislaman. Dia telah, dia istilah Islam, dia akan Islam keislaman. Dia kholas layu khusu ikhlas kan? Dia telah ikhlas, dia akan ikhlas keikhlasan. Itu juga lah. Keikhlasan ni Ustaz ya? Keikhlasan. Tambahan ke dengan an Ustaz ni? Tambah me dan kan. Dia ada lagi kalau nak terjemah kholasa tu. Kholasa tu licin. Habis. Kholas. Kholas habis. Tapi kalau awak masuk wazan akhlasa yukhlisu agak-agak tambah medankan jadi apa? Ikhlas. Kalau tambah medankan. Menghabiskan, melicinkan. Menghabiskan apa? Kalau kira-kira kalau kata ikhlas tu menghabiskan apa? Menghabiskan apa-apa semua selain Allah. Tinggal dalam hatinya Allah saja. Sebab tu disebut ikhlas. Ikhlas. Ikhlas tu apa? Orang yang kalau macam sebut isim fa'il dia mukhlis kan? Mukhlis tu maksudnya ataupun keikhlasan tu orang yang telah menghabiskan semua yang ada dalam diri dia, dalam hati dia, melainkan Allah saja. Bahasa Melayu sebut ikhlas lah kerana Allah maksudnya kan? Sebab yang lain-lain tu kerana orang tu, kerana orang ni, kerana benda tu, kerana benda ni, dia dah buang. Dia dah licin kan? Dia dah habiskan lah. So akhlasa yuklisu ikhlas. Ya. Apa beza wazan dengan sorof? Wazan tu adalah bentuk ataupun tajuk dalam ilmu sorof. Wazan tu sama je lah. Sama je lah. So mana yang kita belajar tadi? Sorof maksudnya berubah-ubah. Berubah. Sorof tu berubah-ubah. Berubah-ubah tu melalui apa? Melalui bentuk. Bentuk tu wazan lah. Bentuk yang berubah-ubah melalui bentuk. Macam kita katalah nahwu dengan mubtada apa beza? Mubtada tu adalah satu bab dalam ilmu nahwu. Maksudnya begitu. Okey, masih Ustaz. Maknanya yang fa'ilun apa semua tu tadi tu wazanlah. Wazanlah. Bentuklah. Yuf'ilu. Cuma yang masdar tu masdar tu pun bentuk dah juga. Sama macam wazan masdar. Kita katakan, apa wazan masdar? Apa bentuk masdar? Bentuk. Wazan tu senang cerita macam ni. Kan kalau mizan tu, kita tahu mizan tu timbangan kan? Ya. Mizan. Dia daripada wazana lah. Wazana tu timbangan. Asal dia dengan makna timbangan. Tapi saya boleh terjemah, saya terjemahkan dengan makna bentuk. Timbangan. Saya terjemahkan dengan makna timbangan. Makna asal wazan, timbangan. Macam mizan. Mizan tu timbangan lah. Timbangan. Baik. Kita ambil balik yang hari tu. Kita dah ulang ni sikit tentang selalunya ataupun seperti biasa saya telah atau saya akan terpulang saya telah saya akan
Kal'adah, seperti biasa. Kal'adah, seperti biasa. Tetapi lakin. Kal'adah, asal perkataannya adatan. Kal'adah, seperti biasa. Seperti biasa. Lakin, tetapi. Ukhti Gayah, seperti biasa. Kal'adah. Biasa kal'adah, saya akan saya akan makan sarapan. Akulu futur. Tetapi. Lakin. Kadang-kadang. Ahyan. Ahyanan hujung ni. Ahyanan. Saya akan. Saya tidak akan makan. Ana. La akulu. Sahih. Ukhti Asma. Aha. Seperti biasa. Seperti biasa. Kal ada. Saya akan solat. Usalli. Di masjid. Fi al masjid. Tetapi kadang-kadang. Lakin ahyanan. Saya solat di rumah. Usalli fi al-bait. Fi al-bait. Sahih. Ufti Rubi. Seperti biasa. Kal ada. Saya akan datang awal. Hadara yahduru. Hadara yahduru. Kal ada. Ahdara. Hadara yahduru. Yahduru kal ada yah adhuru ahduru okey awal mubakkiran tetapi kadang-kadang lakin ahyanan saya datang lambat lambat aku sat lambat mutaakhiran sahih mubakkiran lawannya mutaakhiran ukhti Nurma seperti biasa kal ada saya akan baca Quran ra'u qurana aqra'u alquran okey aqra'u alquran pagi fi sabah. Fi sabah. Tetapi kadang-kadang. Lakin. Ahyanan. Saya akan baca pada waktu petang. Akra'u. Al-Qur'ana. Fi masih. Mas. Apa? Fi masa. Fi masa. Sahih. Ukhti Rozi. Seperti biasa. Kan ada. Saya akan masak makanan. Atbuhu ta'am. Sebelum zuhur. Ba'da zuhur. Qabla zuhur. Tetapi kadang-kadang. Lakin ahyanan. Saya akan masak. Atbuhu. Selepas zuhur. Ba'da zuhur. Sahih. Ukhti Arifah. Seperti biasa. Kal ada. Saya akan pulang kampung. Akhruju. Pulang kampung, pulang. Akhruju ila arji'u, raja'a yarji'u. Arji'u ila qarya. Akhir tahun. akhir sana. Seperti biasa. Kal ada. Saya akan belajar. Adrusu. Bahasa Arab.
Al-Lughah Al-Arabiyyah. Pada hari Khamis. Al-Yawm Khamis. Yawm Al-Khamis. Yawm Al-Khamis. Kalau tak, tu buang fi tau. Boleh tu. Tak sebut fi boleh. Tapi dia jadi Yawma Al-Khamis. Boleh buang fi. Masa ni kita boleh buang fi. Tapi dia bari atas lah. Yawm Al-Khamis. Tetapi kadang-kadang. Lakin ahyanan. Saya tidak belajar. Adrusu. Saya tidak belajar. La adrus. Kalau saya sakit. Lau madi. Kalau saya dulu sebut. Lau ana. Marita. Lau ana marita. Sahih. Ukhti Nurziah. Seperti biasa. Kalau ada. Saya akan minum susu. Laban. Ashrabu laban. Tetapi kadang-kadang. Lakin ahyanan. Saya minum jus. Ashrabu al-asir. Al-asir. Sahih. Sahih. Okey, cuba madi mudhari' masdar. Madi mudhari' masdar. Madi mudhari' masdar. Contohnya makan. Akala ya'kulu aklun. Akala ya'kulu aklun. Dengar. Sami'a yasma'u sam'un. Ini dia telah, dia akan. Kemudian masdarlah. Ukhti Gaya. Tulis. Kataba yaktubu katib. Taktubun. Mati tengah. Dia telah tulis, dia akan tulis penulisan. Ukhti Asma. Baca. Qara'a yaqra'u. Qara'un boleh, khira'ah boleh. Ukhti Ruby, duduk. Jalasa, yajlisu, ya. Mati tengah. Just. Ya tu tak pakai dah, ya tu tak pakai. Jalasa lah, cuba jalasa just, mati. Jalasa, yajlisu, jaslun. Jalsun. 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 Ukhti Nurma. Aha. Ambil. Ambil. Khus ya. Khus tu dah fi'il amar. Mati mudhari' masdar. Ya. Akhaza. Akhaza ya'khudhu. Akhaza ya'khudhu. Mati tengah. Tengah. Azun. Akhaza akhzun. Akhzun. Maksud saya mati tengah ni kan? Hak madi tadi. Akhaza akhzun. Sami'a sam'un. Sebut dia, kita sebut madi dulu. Jangan kita sebut mudhari'. Nanti kita sebut ya. Ya tu tambahannya. Akhaza akhzun. Ukhti Rozi. La'iba. La'iba. Jap. Masak. Tabakho. Atbakho. Okay, sekali lagi. Tabakho, yatabukho. Tabakho, yatabukho. Tabakhun. Tabakhun, jamin. Ukhti Arifah. Gembira. Farihah. Yafrahu. Farhun. Sahih. Ukhti Nur Aida. Tahu. Alim. Alima ya'lamu. Alima ya'lamu. Ma'lum. Ilmun. Ukhti Nur Zia. Kenal. Arafa ya'rufu arfun. Arfun. Arafa. Ukhti Gaya, sekali lagi. Pukul. Ataupun pukul. Doroba. Doroba. Yadrubu. Dorib.
Mati tengah, mati tengah. Darbu, sudah nombor 4. Daroba, yadrubu, darbun. Mati tengah, darbun. Darbun. Tambah alif lah. Kalau tu darib tu dah tambah alif. Ni mati tengah. Darbun, raw lah, mati tengah. Ukhdi Asma. Aha. Pergi. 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 Zahaba, ya zahabu, zarbun. Zahabun. Oh, zahabun. Ukhdi Rubi. Pulang. Zahabun. Raja'a, yajri'u. Yarji'u. Jarun. Ah, itu dah terkabur dah. Ini huruf dah terkabur. Rajaun. Rajaun. Sahih. Rajaun. Ukhti Norma. Aha. Ah, nazala yang dulu. Saya dah sebut dah. Bahasa Melayu dulu. Bahasa Melayu. Naik. Tolak. Naik. Nazara. Turun Nazara. Naik apa? Tolak. Tolak. Yatlu. Yatlu. Tal'un. Tal'un. Sahih. Ukhti Rozi. Aha. Faham. Fahama. Yafhamu. Fahmun. Fahmun. Fahima. Ukhti. Fahima. Okay. Arifah. Minum. Minum. Syariba. Yashrabu. Syarbun. Syarbun. Ukhti Nur Aida. Kenyang. Syabi'a. Syabi'a. Yashbi'u. Syarbun. Syabun. Ukhti Nurzia. Marah. Marah. Doroba. Ghadiba. Doriba. Ghadoba. Ghadoba. Yagdibu. Ghadbun. Ghadbun. Saya rasa bukan ghadha tapi ghadi. Ghadiba. Ghadiba. Ghadibtu. Ghadabta ani? Ghadibtu. Itu kena buat kamus. Ini pun saya confused dah. Ghadiba atau ghadaba? Ghadiba ya ghadibu. Ghadbun. Kemarahan. Marah ya kan marah. Kemarahan. Ghadiba ya ghadibu. Ghadbun. Oh, Indaya menaiki. Menaiki kereta kenderaan. Menaiki. Rakibah. Rakibah. Menaiki rakibah yakrubu. Rakbun. Rakbun. Perasan nak kawan-kawan? Kalau bermula dengan ra, nanti kita selalu nanti ra tu terhilang. Saya perasan dah. Tengok macam tadi kan. Rakibah Yarkabu dia jadi. Senang kan? Rakibah Yarkabu. Juga ya. Tadi kan Raja'a kan? Tak apa. Ya. Kita ambil catatan. Kita ambil apa, kita ambil perhatian. Dia biasa bila Ra nanti dia akan berterabu. Macam Raja'a Yarji'u kan? Ya. Okay, Raja'a Yarja'u. Yarja'u. Raja'a Yajri'u. Apa ni sebagai pengetahuan lah. Sebagai kita kata, saya pun bawa pesan. Bukan kelas ni, ya kelas lain pun sama je. Bila ra saja nanti, macam raja'a yarji'u. Jadi raja'a, okey lagi. Yajri'u. Jadi ra nya awal jadi jatuh tengah. Tapi tak apa, kita ambil. Kita, macam ra apa lagi? Rakibah. Rakibah kan tadi. Rakibah. Biasanya dua tu lah yang masyurnya. Menaiki dengan tu lah. Rahimah. Betul? Rahimah. So? Yarhamu. Rahimah. Rakibah ni apa tu? Rahimu. Rahmun. Ustaz. Rahmun. Rahimah. Yarhamu. Rahmun. Rahmun. Rahimah. Yarhamu. Rahmun. Rahmun.
Rahmun. Rahmun. Adapun kita sebut rahmatun, rahmat, rahmat tu dia dah jadi cerita lain lah. Jadi cerita lain lah. Tapi asalnya begitulah rahmun. Dia telah mengasihani, dia akan mengasihani kasih sayang, kita kata rahmun. Rahmun. Sahih. Baik, ila huna, barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Masya-Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan bi. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Hari ni kita test wazan dulu sikit. Wazan, kita ambil dia punya kerangka dulu eh. Kita ambil dia punya acuan dulu. Fa'ala yaf'alu fa'lun, fa'il maf'ul. Fa'ala yaf'alu fa'lun, fa'il maf'ul. Fa'ala yaf'alu fa'lun, fa'il maf'ul. Masukkan ukhti Nur Ziyah, masukkan wazan. Kataba. Kataba yaktubu katbun. Katib maktub. Ukhti musta'ina. Alima. Alima ya'malu. Alima ya'lamu. Terbalik. Alima ya'lamu. Ilmun. Alim maklum. Maklum. Ya Haji Hamzah, zalama. Zalama yazlimu. Zulmun. Zulmun. Zalim. Zalim. Muzallim. Mazlum. Mazlum. Masya Allah. Mazlum. Masya Allah. Ukhti Nurzi. Aha. Hakama. Hakama yufqimu. Yahkimu. Hakama yahkimu. Hakim. Hukmun. Hukmun. Hakim. Mahkul. Mahkum. Mahkum. Sahih. Ukhti Nurzia. Aha. Qabila. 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 Yakbalu. Qalbun. Qabil maqbul. Maqbul. Ukhti musta'ina. Aha. Tabakha. Tabakha. Tabakha yatabuku. Mat tabakun. Fabiq matbuq. Matbuq. Panjang sikit. Matbuq. Ukhti Haji Hamzah. Aha. Nasara. Nasoro yang suruh nasrun na sirun na sir na sir na sir na sir man mansur mansur betul mansur. Bukti Nurzi. Hamida. Hamida yahmidu yahmadu. Hamida yahmadu hamdun hamdah. Dan judul tu tak kisah. Hamid. Ya, Hamid. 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 Mahmud. Maf'ul. Mawjud. Mahmud. Okey, wazan seterusnya. Af'ala yuf'ilu if'al. Muf'il muf'al. Af'ala yuf'ilu if'al. Muf'il muf'al. Af'ala yuf'ilu if'al. Muf'il muf'al. Tamahma dan kanah. Ukhti Nurziah. Salima. Aslama yuslimu islam. Muslim muslam. Ukhti musta'ina khalasa. Ahlasa yuhlisu ikhlas
Muhlis, muhlas. Ya Haj. Salaha. Akhs. Aslaha. Aslaha yakhlisu. Aslaha yuslihu. Aslaha yukhlisu. Yuslihu. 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 Islah. Iqsan. Islah. Islah. Muslih. Muslih. Muslah. Muslah. Muslih, muslah. Ukti Nurdi, fasada. Habisan? Fasada. Kasada? Fasada, fasada. Fasada. Fasada, afsada. Afsada, yufsidu. Ifsal. Ifsad. Ifsal. Mufsil, mufsal. Dal, dal, hudu ni. Ifsad. Mufsid. Mufsad. Dal, dal. Mufsad. Fasada. Okey. Ha? Fasada mana dia? Fasada yafsidu fasad rosak. Afsada yufsidu merosakkan. Oh, inal mufsidin. Mufsidin, mufsid orang-orang yang merosakkan. Fasada. Ajakan ul ala ulkahumul mufsidun. Mufsidun ni orang-orang yang merosakkan. Kalau fasad sekadar kerosakannya. Sekali lagi. Nazara. Ukti Nurzia. Nazara. Ini Ustaz Inah lama? Sudah? Dah, Ukti Nurzia. Sudah. Ha? Nazara. Nazara. Anzara. Yunziru. Inzar. Munzirun. Munzir. Munzar. Munzir. Munzar. Ukti Musta'inah. Aha. Khobara. Ahbara. Yuhbiru. Ihbar. Muhbir, muhbar. Sahih. Ya Haji Hamzah. Jabara. Jabara. Ajbara. Yutbiru. Ikbar. Muhbir, mujbir. Muhbar. Mujbir, mujbar. Mujbir, mujbar. Sahih. Ukti Nurzi. Kariha. Kariha. Kariha akhriha ya yukhriha. Kariha jadi akraha. Akraha yukhrihu. Ikrah. Mukhrij mukrah. Mukhrij mukrah. Jamin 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 jamin. Okey, wazan baru pula. Fa'ala yufa'ilu taf'il mufa'il mufa'an. Fa'ala yufa'ilu taf'il mufa'il mufa'an. Ukti Nurzia. Alima. Alima, a'allama, yu'allimu, ta'lim, mu'allim, mu'allam. Sahih. Ukti Musta'inah. Darasa. Darasa, yudarrisu, tadris, mudarris, mudarros. Ya Haj Hamzah. Wahada. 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 Yuwahidu. Tauhid. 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 Muf. Muwahid. Muwahid. Muwahad. Sahih. Ukti Nurzia. Aha. Ukti Nurzi. Jawada. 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 Yujawidu. Tajwid. Mujawid. Mujawid, mujawad. Mujawid, mujawad. Kalau kita sebut taranum tu kan, kalau kita sebut taranum, orang Arab sebut qiraah mujawadah. Oh. Kalau qiraah mujawadah terjemahannya apa? Bacaan. Okey, kalau jayid tu maksudnya apa jayid? Jayid. Baik. Bagus. Bagus kan? Daripada situlah juga jawada yujawidu tajwid mujawid mujawad. Oh. Tapi kalau saya sebut qiraah mujawadah, maksudnya apa terjemahan bahasa Melayu? Bacaan yang bertaranum, yang berlagu. Yang bertaranum. Orang yang no. Cuba jangan lari daripada terjemahan. Kalau saya sebut jayid maksudnya apa? Bagus. Bagus. Baik. Cuba jangan lari daripada perkataan bagus tu. Bacaan yang bagus. Bacaan yang bagus. Tak tepat lagi.
Oh, bentuk tu, bentuk kalau jawada yujawiju tajwid mujawid mujawad. Mujawad tu itu apa? Orang yang orang baca tu bagus. Ah, mujawadah. Oh. Pembacaan yang bagus. Bagus. Itu kalau qari ini qiraah maksudnya apa qiraah? Bacaan. Bacaan selesai. Mujawadah. Tu sifat tu. Al-qiraah al-mujawadah. Bacaan yang baik. Sekadar baik saja. Cuba tengok bentuk dia tu. Kalau kalau saya sebut mujawid, apa beza mujawid dengan mujawad? Apa beza? Cuba terjemahkan. Mujawid orang yang baik. Orang yang baik. Benda mujawid. Yang baik. Benda yang baik. Aha. Bacaan yang baik. Kalau mujawad yang dibaikkan. Yang baik. Yang baik. So, kalau qiraah mujawadah yang pembacaan yang dibaikkan. Yang yang dielokkan, yang dibaikkan, yang dibaikkan. Kalau bahasa Melayu kita sebut tarannum lah, tapi orang Arab dia sebut qiraah mujawadah. Bacaan sebab yang mujawad sebab qiraah tu baik. Dia sifat saya sebut tadi sifat qiraah mujawadah. So qiraah mujawadah tu kalau kita sebut tarannum Arab disebut qiraah mujawadah. Qiraah yang dibaikkan. Yang dielokkan, yang dicantikkan sebab jayyid elok kita katakan, bagus, yang dibaguskan. Tapi kita sebut bacaan tarannum lah, tapi itu terjemahan rambang yang kedua ketiga dah. Mujawadah. Kalau tarannum tu lagu-lagu tu ustaz. Tarannum ni macam lenggok-lenggok. Tapi qiraah mujawadah dielokkan, dicantikkan dengan lagunya, dengan tajwidnya, dengan apa-apalah. Lebih kurang aja. Ini istilah aja ni. Ini istilah aja. Sifat mujawadah sifat eh. Sifatlah al-qiraah al-mujawadah. Tapi kalau kita nak buat mubtada khabar boleh. Al-qiraah mujawadah. Bacaan itu dielokkan. Boleh juga. Qiraah mujawadah. Okey. Lagi wazan fa'ala yufa'ilu eh. Wazan tu juga lagi. Nombor tiga dah ni wazannya. Ukhti Nurzia. Bentuk dia sabaha. Sabaha. Sabaha yusabbihu tasbih. Sabbih musabbah. Musabbih musabbah. Ukhti Musta'ina Hamidah. Hamida, Hamada, yuhamidu, tahmid, Muhammad. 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 Okay, kalau Muhammad tu terjemahannya apa? Ya, yang terpuji. Yang terpuji atau yang dipuji? Yang dipuji. Yang dipuji. Yang dipuji Muhammad. Muhammad. Ya Haji Hamzah. Kabara. Kabara. Kabara yukbiru. Kabara yukbiru. Fa'ala yukbiru. Kabara yukbiru. Kabara yukbiru. Takbir. Tak. Mukabbir. Mukabbir ya. Mukabbir mukabbar. Mukabbir mukabbar. Ukhti Nurzi. Wasa'a. Wasa'a. Wasa'a yuwasi'u. Wasa'a yuwasi'u tawsi'. Muwasi' muwasa'. Muwasi' muwasa'. Sahih. Azahu. Okay. Wazan tafa'ala tafa'alu tafa'ul. Mutafa'il mutafa'an. Tafa'ala tafa'alu tafa'ul. Mutafa'il mutafa'an. Namun saya tak tanya. Ukhti Nurzia. Kabara. Tabaro. Ta? Kabaro. Tabaro. Ta Kabaro. Kabaro. Takabaro. Takabaro. Kabaro. Takabaro. Ya takabaru. Takabur. Mutakabbir. Mutakabbar. Sahih. Ukhti Musta'ina. Alima. Tafa'ala. Tafa'ala. Alima. Ta'allama.
alima ta'allama ya ta'allamu ta'allum muta'allim muta'allam sahih ya Haji Hamzah. Hajada hajada ha jada tahajjada tahajjidu tahajjud tahajjud mutahajj mutahajj mutahajjah mutahajjid mutahajjad. Sahih. Ukhti Nurzi. Aha. Dabara. Dabara. Dabara dabara tadabbara. Tadabbara ya tadabbaru. Tadabbur mutadabbir. Mutadabbar. Mutadabbar. Tadabbar. Tadabbar sahih. Ukhti Nurzia. Fakara. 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 Tafakkara ya tafakkaru, tafakkur, mutafakkir, mutafakkar. Jamin. Ukhti Musta'inah. Sawara. Sawara. Tasawwara, mutasawwaru. Tasawwara ya tasawwaru. Tasawwara ya tasawwaru. Tasawwur, mutasawwir, mutasawwar. Sahih. Ya Haji Hamzah. Sadaqa. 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 Tusad. Tasaddaqa. Tasad. Tasaddaqa. Yutas. Ya tasaddiku. Ya tasaddiku. Tasaddu. Tasaddu. Mutasaddiq. Mutasaddaqa. Nah, ini maksudnya sedekah. Tasaddaqah, ya tasaddaqu, bersedekah. Ukhti Nurzi. Ta'ala tahawwa. Tasawwara. Ghayara. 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 Taghayyara. Yataghayyaru. Taghayyur, mutaghayyir, mutaghayyar. Sahih. Berubah maksudnya. Haza huwa. Okay, serang lagi. Tafa'ala. Serang lagi. Tafa'ala. Ukhti Nurzia. Basama. Basama. Tabassama, ya tabassamu, tabassum, mutabassim, mutabassam. Senyum maksudnya. Senyum. Oh, senyum. Tabassama. Ukhti Musta'ina. Abada. Abada. Taba'ada ya taba'adu. Abada. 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 Ta'abbada. Ta'abbada ya ta'abbadu. Ta'abbud. Muta'abbid. Muta'abbad. Beribadah maksudnya. Optimus, ya Haji Hamzah. Aha. Tengok tak? Kita kan, saya bawa, kalau saya sebut makna, okey dah lah. Abada tu abdun. Tapi kalau kita acuan, acuan tak ada. Kita nak masukkan dalam acuan pun tak kemas. Lepas tu kita gaduh nak tanya makna, nak tanya makna. Sebenarnya lagi terbelit. Tapi kalau kita dah ada acuan, kita pun dah kena abada tu sembah. Ibadah kan. Tapi bila saya sebut tak abada, itu dengan makna beribadah. So dia, kita boleh ejak lah. Senang sikit lah. Ya Haji Hamzah. Tahawwala. Tahas. Aku tahal. Jawala. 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 Tajawala. Tajawilu. Tajwal. Tajawul. Tajawul. Mutajawal, mutaja,
Terbalik. Mutajawil. Mutajawil. Mutajawal. Bersiap-siap. Bersiap-siap. Kepada jauhlah. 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 Ukhti Nurzi. Aha. Faqaha. Faqaha yatafaqahu tafaqul mutafaqil mutafaqal ha hujung ni tafaqaha yatafaqahu tafaqu mutafaqih yang penting faqaha fiqah itulah. Oh, maknanya yang maksudnya mendalami lagi pemahaman. Kan orang sebut tafaqquh fiddin kan? Mendalami. Majlis tafaqquh tu kan? Mendalami pemahamannya. Mendalami lagi ataupun belajar fiqah lah. Tafaqquh fiddin, kalau tafaqquh fiddin memahami lagi dalam agama. Allahumma faqqihhu fiddin. Ya. Yeah. Kalau Allahumma faqqihhu fiddin tu wazan apa agak-agak? Faqaha. Itu wazan fa'ala kan? Ha. Tambah me dan kan. Ya Allah, fahamkanlah dia agama. Dia agama. Tapi kalau tafaqqaha ya tafaqqahu tafaqquh, itu kita sendiri macam kita sekarang ni lah. Nahnu al-an natafaqqahu fi al-lughah al-arabiyyah. Contohnya lah. Natafaqqahu al-salah. Contohnya. Kita sekarang dalam memahami dia lagi. Memahami. Fiqah-fiqah tu kan faham. Fakih. Cuma majlis-majlis ilmu kan setengah-setengah tu dia letak tajuk tafaqquh fiddin, tafaqquh, kita majlis tafaqquh. Faqaha tu fahamkan. Kalau fiqhun tu kefahaman, fiqhun. Faqaha tu faham. Itu pada bahasalah. Tapi bila sebut istilah fiqah, fiqah tu macam tentang solat, puasa, zakat, haji, fiqah lah tu. Kalau tauhid tentang beriman. Kalau akhlak tentang hati. Itu ulama lah buat supaya bagi mudah faham istilah fiqah, tauhid, akhlak. Ukhti Musta'inah. Kelas. Wazan tafa'ala tafa'alu tafa'un. Okey, wazan seterusnya ifta'ala yafta'ilu ifti'al. Mufta'il. Mufta'al. Ifta'ala yafta'ilu ifti'al. Lama tak tanya Ustaz. Itulah. Saya tak lama tak layan wazan. Ifta'ala yafta'ilu. Wazan kena main, wazan kena main. Tahun ni saya ada buat program sembang dengan guru-guru lah. Bila saya minta maaf dulu, saya nak test kita punya wazan. Rupa-rupanya ramai yang tak boleh. So saya buat agak terkejut jugalah. Patut pun saya kata, minta maaf, saya kata baca kitab banyak salah. Sebab sekarang ni ada YouTube kan, kita dengar-dengar juga kawan-kawan duk baca tu. Bila saya tegur kata sebenarnya bunyi dia macam ni. Antara salah baris tu. Oh ya ke? Lepas tu ada seorang lagi, bila saya 2-3 kali. Jadi sambil-sambil makan tu saya minta izin lah. Saya nak cuba tasrikkan. Cuba wazan af'ala. Afala yuf'ilu taf'il. Kau? Afala yuf'ilu taf'il. Dan ini pula cuba wazan tafa'ala. Tafa'ala yata'alu ifti'al. Oh, jadi lari kata. Patut pun. Itulah kata. Kadang-kadang masa belajar tu kena belajar betul-betul lah. Kata kan. Tak boleh ingat Ustaz. Dah belajar lupa. Saya lupa je. Tak. Wah, kita ni lupa. Ini saya nak sebut ni Ustaz ni. Ustaz. Jadi dia dalam YouTube. YouTube. Bila dia baca, kalau orang tak tahu, tak tahu. Kalau macam saya dengar, jadi terkejut lah. Jadi benda-benda begitu, patutnya kita dah masuk dalam YouTube kan? Tanya je saya nak tanya-tanya. Sambil-sambil makan tu saya tanya. Saya minta izin dululah. Bukan nak menjatuhkan siapa-siapa. Saya pun tak sebut nama. Tapi itulah dia. Kadang-kadang bila kita dah mengajar, baca hadis, baca ayat Quran, baca tafsiran kan. Salah bentuk ni. Jadi salah jangan, makna ya? Makna dah lain ya? Ni terjemah kadang-kadang betul. Kadang-kadang bila terjemahan ni kita satu hal lagi. Terjemahan ilmu satu lain lagi. Ya. Bacaan. Terjemahan tu pun kadang-kadang satu hal lah. Wazan dia. Kita boleh tak sama, boleh bertolak ansur lagi. Dia panggil terjemahan mafhum.
Terjemahan yang terjemahan kedua dan ketiga. Kalau sebiji-sebiji lagi, kalau kita ikut harfiah, pernah dengar kan orang kata terjemahan harfiah kan? Ya. Terjemahan per kata, macam tadilah. Kalau saya sebut qira'ah mujawadah. Kalau terjemahan bacaan, baik. Baik. Bacaan yang dielokkan. Sebab dia isi maf'ul. Jadi benda-benda macam tu lah. Sebab tu kalau macam saya, kalau mengajar tafsir ke hadis kan, kadang-kadang pada perkataan tu saya dah ada zauk. Dah ada feel, saya hurai dah situ. Macam sebut iman tu kan. Iman tu dia asal daripada amina ya'manu aman. Kemudian wazannya af'ala yuf'ilu if'al, amana yu'minu iman, mukmin mukman. Okey, apa hubung kait? Kemudian kalau amina ya'manu aman tu amanlah. Tapi kalau amana yu'minu iman, kita terjemahan dengan terjemahan kepercayaan kan? Yeah. Itu terjemahan kedua atau ketiga dah. Cuba pergi kepada terjemahan asal. Amana yu'minu iman, yang kalau amana ya'manu aman maksudnya apa? Amanlah. Aman. Okey, wazan af'ala tambah me dan kan. Okey, cuba amana yu'minu iman. Terjemahkan aman. Beriman. No, itu terjemahan kedua ketiga dah. Terjemahan yang tak lari daripada perkataan aman. Aman. Amana kan? Amana yu'minu iman. Tambah me aman. Tambah me dan kan. Mengamankan. Dia telah mengamankan. Telah mengamankan. Pengamanan. Akan diamankan. Pengamanan. Pengamanan. Kalau mukmin, Orang yang mengamankan. Kalau mukmin. Orang yang diamankan. Diamankan. Jadi itu terjemahan dia panggil harfiah lagi ya. Terjemahan baru dia pergi kepada terjemahan yang baru datang. Masa Nabi datang tu barulah perkataan tu diguna. Istilah baru sebenarnya. Kalau sekadar bahasa amanah ya'manu amnun. Dia telah aman, dia akan aman. Keamananlah. Amanah yu'minu iman. Dia telah mengamankan, dia akan mengamankan. Pengamanan. Orang yang mengamankan, orang yang diamankan. Okey. Pergi kepada terjemahan yang kedua dan ketiga yang Nabi guna istilah itu kepada orang yang percaya. Sehingga diterjemahkan, amana yu'minu iman. Mukmin mukman. Kita terjemah terjemahan yang nombor dua dan nombor tiga ni. Dia telah percaya, dia akan percaya. Kepercayaan, orang yang percaya, orang yang dipercaya. Apa hubung kait dengan keamanan tadi? Apa hubung kait? Atau terjemahan yang dia telah mengamankan, dia akan mengamankan. Apa hubung kait? Hubung kait inilah yang special. Di sinilah yang kalau kita hayati, maksudnya apa? Maksudnya apa? Siapa-siapa boleh tahu agak-agak. Apa kaitan orang yang percaya dengan orang yang mengamankan? Apa kaitan? Yang mengamankan, yang membuat. Iyalah. Apa hubung kait? Ataupun apa kaitan dengan kepercayaan, keamanan dengan kepercayaan? Apa kaitan? Hubungan dia kuat, iaitu orang yang percaya terjemah amanah yu'minu iman, iaitu dia duduk dalam keadaan aman. Orang yang beriman duduk dalam keadaan aman. Sebab apa? Sebab kita yang jadi susah apa semua ni, sebab orang tu dia tak ada kan ni Allah bagi pahala, ni kan nanti masuk syurga, ini kan dapat keampunan, benda-benda begitu mengamankan, menenangkan. Boleh? Sebab itu orang yang beriman dalam keadaan aman, dia aman. Dalam keadaan susah, perang ke apa semua, dia aman juga. Sebab apa? Sebab dia ada kepercayaan. Kalau orang ambil barang dia, dia usaha akan pertahankan. Tapi kalau tak dapat juga, nanti di akhirat nanti yang kita baca, Malik Yaumiddin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang menjadi raja kepada hari pembalasan. So insyaAllah di sana nak lari mana? So dia tenang juga. Itulah hubung kait dia. Sangat halus. Malah, kalau kita pergi kepada wazan yang
yang kita pakai af'ala yuf'ilu tadi kan, tambah medankan kan. Orang beriman ini dia bukan setakat diri dia aman. Dia mengamankan orang lain juga. Boleh. Maksudnya adanya orang beriman sama juga macam aslama yuslimu islam. Salima yaslamu tu sejahtera. Okey, tiba-tiba jadi aslama yuslimu islam, muslim muslim. Kita terjemah mensejahterakanlah, tambah medankan. Dia telah mensejahterakan, dia akan mensejahterakan kesejahteraan orang yang mensejahterakan orang yang disejahterakan. Apa kaitan Islam dengan sejahtera? Dua kaitan. Kaitan pertama, kalau orang tu agamanya Islam, agamanya sejahtera. Islam ni sejahtera. Kedua, kaitan macam tadilah. Orang Islam ni, dia bukan setakat sejahtera untuk diri dia. Dia juga, kalau dia Muslim, dia mensejahterakan orang lain. Sebab mensejahterakan. Adanya orang Islam ni sebagai penyelamat maksudnya. Boleh faham ke huraian saya ni? Nampak. Nampak tak maksudnya? Ya, ha, jadi maksudnya gini, saya nak beritahu kalau kita faham dari sudut sorok yang mana bentuk-bentuk tadi kan, dia akan jadi huraiannya macam itulah. Itulah sekarang saya, kalau saya baca hadis, baca apa kan, saya selalu tersangkut dekat situ. Dan saya tengok macam Tok Guru Nek Aziz dulu, alim ulama'nya memang hebat-hebat lah. Dunia-dunia Arab ke mana, yang memang kalau dia menghayati bahasa, dia akan cerita benda ni. Tetapi sudah tentu, wazan tadi pun dia kuasai. Apa makna asalnya? Kemudian kalau masuk wazan ni, dia tambah medankan. Kemudian apa hubung kait? Daripada keamanan, tiba-tiba jadi kepercayaan. Islam, tiba-tiba kesejahteraan, tiba-tiba jadi Islam. Itulah saya nak beritahu. Inilah sorof. Kita kena tahulah sikit-sikit. Penting ya Ustaz sorof. Penting, dia akan memberi makna yang dalam, memberi makna yang kalau kita dari sudut penghayatan lah, dia jadi makna yang masya Allah lah. Dan tadi kita tadi itu cerita yang kadang-kadang agak mengecewakan lah kalau kita abaikan benda ni. Nanti baca salah baris, kita katakan terjemahannya pun main rambang-rambang. Lepas tu akhirnya nak bergaduh sana, nak bergaduh sini. Itulah kata, benda tak ada apa pun kalau kita tahu asas bendanya, dia boleh begitu, boleh begini. Maknanya pun okey, cantik sebenarnya. Kita nak hurai dari sudut tu pun sebenarnya tak habis. Masya Allah. Habis itu. Alhamdulillah. Jom kita pergi kepada cerita kita sebelum ni. Maudu' al-yaum. Maudu' al-yaum. Nah, kalau sebut maudu' tu, tengok huruf asalnya apa? Wadu'a. Wadu'a. Wadu'a makna asalnya apa? Letak kan? Letak. Ya. Wada' tu. Saya telah letak. Wada'a yada'u wada'un. Tapi kalau maudu' mana asalnya apa dari sudut bahasa? Maudu'. Dari sudut bahasa dulu. Maudu'u. Maudu'u. Tengok bentuk dia apa tu? Bentuk dia. Bentuk dia maf'ul kan? Maf'ul. Maf'ul. Kita cuba perasaan bentuk dulu. Maf'ul. Yang diletakkan. Nah, yang diletakkan. Cantik. Itu dari sudut bahasa. Tapi kalau kita sekarang ni dalam insya ni, kita dalam karangan ni, agak-agak kalau saya sebut maudu' tu maksudnya apa? Tajuk. Tajuk kan? Nah, itulah dia. Tajuk. Tapi tajuk tu kita kata dah tajuk istilah dah. Tapi mana asalnya yang diletakkan? Sebab tajuk ni kan kita yang letak. Nanti istilah tu dia punya falsafah lah. Dia punya falsafah dia. Nak buat lagu ke apa kan? Macam lagu Sangkakala saya tu kan? Nak letak lagu apa ni? Orang kata nak letak. Dia kata nak letak lagu tentang kiamat lah. Kebetulan ada. Diperintahkan malaikat. Na sangkakala. Ambil lah tu. Jadi tajuknya kita yang letak. Yang diletakkan tajuk. Sebab tu macam nama surah tu kan. Ha, ada setengah sahabat meletakkan surah Taubah. Nanti kita dengar lagi surahnya Bara'ah. Taubah juga. Surah Mul. Surah Tabarak. Surah Mani'ah. Zaman sahabat dulu, kata sebahagian sahabat, kami mengenali surah ini namanya Mani'ah.
Jadi nama tu orang letak surah tu, surah tu lah juga. Kalau dalam surah lah. Kalau dalam istilah hadis, orang sebut hadis ni maudhu. Agak-agak apa maknanya? Maudhu. Tadi diletakkan lah. Tapi maudhu maksudnya apa? Maudhu. Kalau orang sebut hadis ni hadis maudhu. Pernah dengar tak hadis maudhu? Tak, tak boleh Demak. Dipercayai ya? No, no. Demak. Tak boleh percayai. Kerana apa tak boleh dipercayai? Kalau hadis tu maudhu. Oh. Dari orang yang tak. Nah. Hadis palsu. Oh, hadis palsu. Oh, diletakkan. Hadis palsu tu hadis maudhu lah. Oh, palsu. Oh, hadis palsu tak boleh baca. Melainkan kalau nak dibaca, kerana nak memberitahu hadis ni palsu, baru baca. Jangan kita baca, suruh hurai, suruh beraman. Allah, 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 Allah. Salah sangat dari sudut disiplin ilmu hadis. Dia tak boleh jadi hujah, memang tak boleh jadi hujah. Tak boleh baca langsung sebenarnya. Melainkan kalau nak baca, kita sebut ada satu sebuah hadis palsu. Tersebar, baru kita baca. Contohnya begitulah. Okey, palsulah. Tetapi palsu. Apa kaitan dengan maudhu' tadi? Yang mana asal diletak? Maksudnya apa kalau kita ni? Cuba cari hubung kait dia. Dia ada. Yang hadis tu palsu. Silah dia palsulah. Tapi palsu. Dia diletakkan. Maksudnya dia diletakkan. Apa? Apa hubung kait dia? Yang ni dia dibuang. Orang campak dia. Orang letak bawah maksudnya. Tambah-tambah tu, Ustaz? Bukan ditambah. Pembuang. Letak ni terbuang. Maksudnya orang campak. Letak di bawah sekali. Letak di bawah sekali. Orang tak pakai. Hadis tu orang tak ambil. Orang letak. Oh. Hadis tu orang tak pegang. Oh, orang tak pakai. Okay. Orang tak pakai. Orang tak pegang. Mana orang letak bawah tu. Orang tak capai. Nah, itu dia. Falsafah. Itu falsafah. Itu dah falsafah dah lah. Hadis mana? Yang tak digunakan lah. Tak digunakan sebab apa? Sebab kita kata terjemahan yang maklumnya palsu lah. Bahasa Melayu orang sebut hadis palsu. Tapi kalau kita belajar bahasa Arab, kita kata wada'a tu letak, maudhu' tu diletak. Kerana ia palsu, dia diletak, dia tak dipakai, dia tak digunakan, dia tak dipegang. Maudhu' sebab dia palsu. Dia hanya rekaan saja, disandarkan kepada Nabi SAW. Okey, maudhu' al-yawm hari ini tajuknya an Ramadan. Ukhti Nurzia. Tidak berapa hari lagi? Tidak. Ataupun baki beberapa hari lagi? Baki-bakilah juga. Baki. Pakai fi'il madhi. Cana baki? Baqiyah. Baqiyah. Oh. Tak beberapa hari lagi. Terjemahan Melayu kan? Tak berapa hari lagi. Baqiyah. Fi. Nah, terus hari. Hari kalau jamak taksir dia apa? Oh. Baqiyah ayam. Dah. Terjemahan. Tak berapa hari lagi. Oh, cepatnya. Oh. Baqiyah ayam. Baqiyah ayam. Ataupun nak terjemah deret. Boleh. Hanya tinggal beberapa hari lagi kita katakan baqiyah. Untuk kita menyambut Ramadan. Menyambut. Iktibal. Okey, huruf asalnya qabila tapi wazannya istaf'ala. Istaqbala li istaqbal. Istakbul. Ha? Nak buat fi'il madhi boleh? Fi'il mudhari' boleh? Masdar boleh? Li istiqbal. Li istiqbal boleh? Kalau fi'il mudhari' untuk kita menyambut? Li istaqbal. Yastakbilu. Nastakbilu. Kalau kita kan? Li nastakbila. Oh, li nastakbila. Oh, ya. Lam tu lam amin nasab lah. Lam utakil. Lam tetapi kalau li istiqbal lam tu jadi lam apa? Lam harfujar. Lam harfujar. Dua-dua boleh. Terpulanglah. Li istiqbal Ramadan, li nastaqbila Ramadan. Terpulang. Tapi lam tu ingat satu kalau kita li nastaqbila lam nasab lah. Lam nasab. Li istiqbal lam jar. Lam jar. Li nastaqbala. Li nastaqbila.
Linas takbila. Sahih. Ukhti musta'ina. Baik, Ustaz. Sekarang ini al-an seperti mana kita ketahui kama arafna kita di bulan Sya'ban. Nahnu fi Sya'ban. Bulan Sya'ban. Nahnu fi syahri Sya'ban. Sebenarnya fi Sya'ban pun dah boleh dah. Tapi tengok mulut saya, tengok saya punya lafaz fi di, saya rasa saya sebut bulan Sya'ban ni, bulan kan saya sebut kan. Di bulan Sya'ban, fi syahri Sya'ban. Tapi saya pun keluar berderet gitu banyak sangat, tak sempat nak tengok perkataan ni berapa perkataan kan. Okey je, boleh dah. Seperti kita fi syahri Ramadan. Fi Ramadan. Sama aja sebenarnya. Okay. Ya Haji Hamzah. Sabar, di bulan ini fi al-syah. Fi al-syah betul lah, tapi ada ini tu dia macam ada sedikit peningkatan. Fi haza. Fi haza syah. Fi fi haza al-syah. Fi haza al-syah. Bulan persediaan syahru bulan persediaan syahru isti'dad syahru isti'dad syahru isti'dad untuk bulan Ramadan li syahrul Ramadan li syahri Ramadan sebab ada li li syahri Ramadan. Sahih. Syahru isti'dad li syahri Ramadan. Sahih. Ukhti Nurzi. Di bulan ini di bulan ini hadhihi fi hadha syahr. Sekali lagi, di bulan ini fi syahri fi hadha asyhar. Ada alif. Syahr tu ada alif lam. Kalau fi hadha syahr dia jadi ayat tu sempurna dah. Dia jadi mubtada khabar dah. Hadza syahr. Ini adalah bulannya. Contohnya kan. Tapi di bulan ini. So syahr tu kena ada di dalam juga lah. Di hadza syahr. Sayugia bagi kita. Sayugia tak boleh. Sayugia yang bagi lana. Oh yang bagi. Yang bagi lana. Nah, biasa-biasa kan lah guna perkataan yang bagi. Yang bari, yang bari. Kan dalam Quran ada kan? Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yambaghilah. Yang bari ni selayaknya tak selayaknya sayugia. Bahasa saya sayugia, saya dah biasa guna dah. Sayugia. Ada orang kata amboi bahasa sayugia. Sebab saja-saja kita tak guna. Pada bulan ini sayugia bagi kita yang bari lana. Yang bagi tanah. Kalau nak sebutkan satu lagi perkataan ataupun kalau kita nak gunakan perkataan ni, ni tak sepatutnya. Tak sepatutnya. Hazalah yang bagi. La yang bagi. Tak sepatutnya. La yang bagi. Huruf asal mati dia apa Ustaz yang bagi tu? In bagha yan bagi. In bagha. Nah, tu yang mudhari' tu. In bagha yan bagi in bagha. In bagha yan bagi in bagha. Ini perkataan yang selalu digunakanlah. Yang baru. Baru ni saya ingat lagi saya guna untuk ada sekolah Arab. Nama sekolah Arab tapi guru-guru tak cakap Arab. Adalah orang mengadu saya. Saya kata hazalah yang baru. Sekolah Arab. Guru-guru tak cakap Arab. Orang cerita ke saya. Saya nak kata apa. Saya kata tu je lah. Hazalah yang baru. Lah yang baru. Tak sepatutnya. Tak sepatutnya lah. Sekolah Arab kan. So lah yang baru. Okay. Layan bagi tak sepatutnya. Sepatutnya layan bagi. Okey pada bulan ini fi hadha syahr yang bagi lana supaya saya ingat begitu berpuasa. Kita nak guna madhi ke mudhari' ke masdar? Yang bagi lana? Masdar ada? Boleh masdar boleh. Fi'il mudhari' boleh. Asumu ya nasumu kita ni fa'il ni ceritanya kita nasumu yang bagi lana nasumu kena ada an yang bagi lana an nasumu an nasumu an nasuma
An-nasuma. Kalau nak guna masdar tak perlu ada an. Yang barilana asyam. Boleh. Asyam. Seperti dalam Quran itulah wa ma 'allamnahu sya'ra wa ma yambaghilah. Yambaghilahu asy'ar. Asyam. Tu guna masdar lah. Asyam. Asyam yambaghilana asyam. Kerana nabi kita ni anna nabiyana. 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 Banyak berpuasa. Ataupun dia telah berpuasa. Somtu. Saya telah ni dia telah banyak. Dia telah puasa. Soma. Ambil soma lah. Soma yasumu ambil lah dia. Soma banyak. Soma. Banyak. Kasiran. Kasiran. Jadi nak sebut dalam kalau kadang-kadang kasir tu macam al-fulus kasir. Duit banyak kan? Tapi kalau dia berbuat dalam keadaan banyak, saya tidur banyak, saya makan banyak, kasiran. Perbuatan saya tu banyak, dia jadi ran. Kasiran lah. Akal tu kasiran. Nim tu kasiran. Sama kasiran. So, jadi ran. Itulah beza nak kasirun ke kasiran. Kalau ada perbuatan sebelum tu, kalau ada perbuatan sebelum tu, dia jadi kasiran. Macam aku sebelum tu ke, lepas tu ke, macam kasiran nim tu. Nim tu kasiran, itu tak kisah. Ya. Itu tak kisah. Yang penting kalau berkait dengan perbuatan, maka dia jadi ran. So, kalau dia punya i'rab dia jadi hal. Hal kan hukumnya nasab. Sama kasiran. Sahih. Taib ukhti Nurzia. Sehingga apabila? Sehingga. Hatta. Oh, ya Allah, lupa. Hatta. Sehingga apabila? Hatta indama. Indama. Telah tiba Ramadan. Telah datang. Jaa Ramadan. Ramadan tak ada alif lam. Jaa Ramadan. Jaa Ramadan. Dia sentiasa dia panggil ghairu munsarif. Dia tak boleh. Ghairu munsarif. Dia Ramadan lah. Dia tak boleh bagi bawah. Hatta iza indama jaa Ramadan. Kita akan bersungguh. Mujtahid tu isim fa'il dah, dia fa'il madhi mudhari' lah tu, saya sebut akan. Jahada. Nana. Ah? Tadilah wazan tu dah mujtahid. Tajahada. Jitahada. Ah? Ijtahada. Ijtahada. Najtahidu dalam beribadah. Najtahidu fi al-ibadah. Fi al-ibadah, sahih. Hatta indama jaa Ramadan najtahidu fi al-ibadah. Sahih. Ukhti musta'inah. Orang-orang yang Al-lazina. Orang-orang yang beriman. Allazina amanu. Dan melakukan amal soleh. Wa amilu as-salihat. Dengan banyak. Kasiran. Kasiran. Dengan banyak tu kan, itulah dia. Kasiran. Namun, kalau kita nak try pakai ba tu ada lagi. Bunyi dia macam mana? Bikasir boleh, bikasratin boleh. Bikasratin boleh. Alladzina amanu wa amilu salihat. Bikasratin dengan banyak. Atau bikasirin boleh. Buang ba jadi kasiran. Bikasratin.
Mereka akan gembira. Hum yafrahun. Dengan kehadiran, dengan kedatangan Ramadan. Bi al-istiqbal Ramadan. Itu dengan menyambut, ini dengan kedatangan. Dengan kedatangan. Bi bi ini tak boleh lagi lah. Ini ha? Dengan kedatangan mudar. Bi bi jaa. Okay. Jaa yaji'u. Yaji'u ji. Nah, ini ni special ya, oleh kerana dia special bunyi dia macam ni. Jaa yaji'u maji'ah. Maji'ah. Majia. Mim Ustaz, Majia. Ada mim. Ini sebab dia tengok dia pun sakit apa tengok sakit sakit tengah apa. Jaa yaji'u maji'atun atau maji'atan. Jadi okay, dengan kedatangan Ramadan. Jadi hum ya ya hum mereka hum yafrahun bi maji'ah Ramadan. Bi maji'ah Ramadan. So bi maji'ati Ramadan. Sahih? Bi maji'ati Ramadan. Maji'ah. Daripada ja'a, yaji'u, maji'ah. Kalau hadir, hadara, yahduru, hudur. Okey. Dia ada satu lagi. Ata. Ha, ini sakit ujung ni. Tadi sakit tengah tau. Ata. Kata apa dia kalau masdar kepada ata ya'ti. Ata ya'ti. Ini pun special juga. Ini sebab dia sakit ujung kan. Ata ya'ti itian. Aduh. Itian. Itian tu. Itian. Macam contohnya kan, saya gembira dengan kehadiran awak. Farihtu bi itianika, farihtu bi maji'atika. Antaziru itianaka, antaziru maji'ataka. So terpulanglah. Yang penting tadilah kedatangan, kehadiran. Itian. Itian. Baik, ya Haj. Baik, Ustaz. Pada waktu itu fi al-waqt. Tengok eh, cantik dah tu, betul dah tu fi al-waqt. Tapi ni dia ada sedikit penegasan. Itu. Al-waqt tu alif lam tu itulah, tapi di sini ada double itu. Fi hadza waqt. Pada waktu ini fi zalikal waqt. Fi zalikal waqt. Okey, pada waktu itu fi hadza waqt. Dan ini izalika waqt izalika mereka akan solat hum di sini hum. Kita boleh keluarkan balik hum kalau tak tahu hum okey hum yusallu hum yusalluna hum yusalluna sembahyang fardu salat fardu salah al-fard salah al-fard dan sembahyang sunat wa salah as-sunnah dengan bersungguh bi dengan kesungguhan lah. Bi al-ijtihad. Bi al-ijtihad. Sahih. Bi al-ijtihad. Dan mereka akan solat? Wa. Boleh lagi. Keluarkan balik mereka tu. Wahum. Boleh keluarkan. Dia tak ada pun okey. Tapi boleh keluarkan. Dalam dunia bercakap ni eh. Kalau kita keluarkan itulah sastra sebenarnya. Itulah balaghah. Wahum yusalluna tarawih di masjid fi masjid ka masjid di masjid fi masjid fi al masjid bersama jemaah atau secara jemaah. Ha, ni semua ni kena ada alif lam dah lah sebab ma'al jamaah. Ma'al jamaah. Kalau kita kata secara berjamaah, secara jemaah. Secara. Secara. Buang ma'a. Ma'atan. Jama'atan.
Ha, oh, masya-Allah jamaatan ya jamaah. Kita boleh buat ah. Yusalluna at-tarawih al-jamaah. Kalau berasa panjang buang maaf. Jamaatan at-tarawih jamaatan kena bunyi tan lah. Jamaatan. Jamaatan. Tayyib ya ya ukhti Nurzi. Mereka juga home aidan. Akan membaca Al-Quran. Tak perlu sah. Akra'u. Sekejap lagi mereka akan baca. Tak perlu. Nak kra'u Al-Quran. No, mereka. Mereka akan membaca Al-Quran. Hum. Hum yakra'un Al-Quran. Yakra'una. Ada waw dengan nun. Yakra'una Al-Quran. Na Al-Quran. Secara bertadarus. Bintadarus. Bintadarus. Nanti bintadarus. Ya Quran Al-Quran bintadarus ataupun secara tadarus. Bila secara ni kan. Guna masdar tapi bunyi dia macam ni. Tadarusan. Itulah hal. Kita belajar hal macam mana nak belajar nak buat hal eh. Ambil masdar. Tadarusan. Hum yaqra'una al-Quran bi tadarus, betul. Hum yaqra'u al-Quran tadarus. Secara bertadarus. Itu terjemahannya secara tadarus lah. Masya-Allah. Dan mereka juga hum aidan akan duduk di masjid. Kata duduk masjid. Duduk apa duduk? Qamah. Qamah berdiri, duduk. Jalan saya jelisu. Ya jelisu. Mereka akan duduk. Ya jelisu. Di masjid. Fil masjid. Secara etika. Di etika. Betul atau kalau secara tak payah pakai bi? Iktikafan. Ya, iktikafan. Cantik. Itulah dia. Qom yajlisuna fil masjid bil i'tikaf ataupun lil i'tikaf untuk i'tikaf lah. Sini pakai li eloknya. Lil i'tikaf untuk i'tikaf ataupun buang li. Qom yajlisuna fil masjid i'tikafan. Boleh? I'tikafan. Haza huwa. Masya Allah. Masya Allah. Ini saja barakallahu fikum. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Ya ustaz. Kejap balik. Sambil kan. Ambil kejap balik. Afala yufailu ifal muf'il muf'al fa'ala yufailu taf'il. Kena buat yang ni. Jangan mudah-mudahan itu lupa ustaz. Kena selalu. Kemudian kalau kita jumpa apa-apa perkataan, cubalah kita tanya diri kita, ini madhi ke mudhari' ke masdar? Kan isim fa'il ke isim maf'ul, dia ada lagi tau, dia ada lagi ya, kita pun tanya lagi, oh ni madi ke mudhari, oh madi tapi ma'lum ke majhul, kau itulah majhul tu yang pening kepala ustaz. Tiba-tiba macam dalam Quran kan Allah sebut kan kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladhi, so kutiba tu fi'il madi lah kita kata kan, tetapi kenapa kutiba tak kata apa? Majhul. So kalau kita tanya, jadi adalah kita pun benda-benda begitu mudah-mudahan menjadi kita belajar. Masya-Allah. Khair ilahuna barakallahu fikum subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barakallahu fiik ya ustaz. Jazakallahu khair ustaz. Syukran.